So aku rasa korang boleh dengar perbezaan antara mikrofon clip on ni dengan juga built-in kamera, built-in dengan built-in built-in. Okey, assalamualaikum dan selamat kembali ke channel Abang Janggut. Okey, untuk sesi unboxing kali ni aku ada satu gadget Aku ada satu barang untuk aku buat unboxing dan review, iaitu Boya mic. Nama dia ialah Boya BY-M1 3.5mm lavalier microphone. Okay, so mic ni dibuat khas untuk smartphone dan kamera, especially Nikon dan Canon. So jom kita buka tu. Ni aku beli daripada Lazada. Barang dia. Ada bubble wrap tapi ya lah kadar lah, tapi tak apa lah. So ni kotak dia, lavalier microphone BY-M1. Okay, sini yang ni memang jenis clip on yang kau clip dekat baju tu. So ditulis kat sini, clip on mic for smartphones, DSLR, camcorders, audio recorders, PC dan lain-lain. So omnidirection ni nanti aku tunjukkan gambar kat sini, dekat sini dia gambar kat sini omnidirection tu macam mana. So tulis kat sini high quality condenser. Yang ni ramai aku tengok beginner YouTuber pakai, so aku just beli untuk buat review lah. Mana tahu kot kalau korang memang tengah mencari mikrofon, korang boleh try ni. Aku tengok dia punya rating pun agak okey. Jadi jom kita buka tu. Ni ialah warranty card Shenzhen GIZ Photo Industrial Limited. Ni mungkin dia punya manufacturer kot. Dan ini ialah dia punya user manual. So step by step cara menggunakan lah. Ni replacing battery, cara shoot kalau ada problem. Buat masa sekarang aku record menggunakan mic mikrofon BM8000 yang aku baru saja uploadkan videonya hari semalam, pagi tadi 31/12. So korang boleh check dulu video ni kat atas ni. Tapi video mic yang aku guna ni sesuai untuk indoor lah, tapi untuk Boya ni aku tengok dia pun boleh digunakan untuk outdoor. So okay, ini ialah packaging yang ada kat dalam pouch ni. Pouch ini aku rasa PVC kot ni. So pouch ni ditulis Boya, proper lah dapat. So ni kat dalam ni ada bateri kecil tu. Okay, ada bateri. Kat ni ada dia punya clip. Yang ni macam extension untuk jack, tak pasti berapa milimeter. So ni span dia, span untuk mic tu. Okay, ini dia punya 3.5 jack. So aku rasa ni dah TRRS tu, yang ada dua benang hitam. So ini pula dia punya mic. Okay, dan ini switch dia untuk pilih sama ada kamera ataupun smartphone. So korang boleh just klik sini lah. So okay, kat dalam ni adalah tempat untuk korang isi bateri. Okay, bateri dia so aku nak try set dulu benda ni, tengok macam mana.
So make sure dia punya belah positif dan negatif tu kat sini dah ditunjuk. Okay, positif negatif, ini positif negatif, so macam ni lah. So ni dia punya tali ni make sure berada di bawah bateri supaya nanti bila korang nak keluarkan bateri ni, dia akan jadi senang lah proses tarik di tali ni nanti. So ini adalah video untuk aku test kualiti bunyi yang dikeluarkan daripada mikrofon Boya BY-M1. So sekarang ni aku akan buat perbezaan antara bunyi yang direkod daripada mikrofon Boya BY-M1 ni dengan Nikon J1, aku punya mirrorless camera. Okay, so untuk testing, sound test check 1 2 3. Sound test 1 2 3 mikrofon Boya BY-M1. Okay. Okay, sound test check 1 2 3. Sound test check 1 2 3 mikrofon dari Nikon J1. Okay. Sound check test 1 2 3. Sound test daripada mikrofon Boya BY-M1. Aku rasa kau boleh dengar perbezaan antara mikrofon Boya BY-M1 ni dengan built-in mikrofon yang ada dalam Nikon J1. So aku rasa bunyi yang dihasilkan dari Boya ni kemungkinan lebih clear, dan juga bunyi sekeliling ni aku rasa dia kurang berbanding dengan mikrofon dari Nikon J1 ni. Sebab dalam bilik ni aku ada pasang kipas, kemungkinan bunyi kipas tu akan kedengaran lah, korang akan dengar bunyi angin tu. Tapi aku rasa kalau aku guna mikrofon ni, sebab dia ada span ni, kemungkinan bunyi angin tu akan diserap atau diminimizekan lah. So aku pun tak tahu lagi bunyi ni macam mana. Cuma yang aku boleh cakap berdasarkan review daripada YouTuber lain yang aku tengok lah kan. So mikrofon Boya ni adalah satu mic yang mampu milik dan sesuai untuk YouTuber baru yang baru nak start buat video lah. Aku rasa itu saja kot video aku untuk kali ni. So pada yang belum subscribe tu, jangan lupa untuk tekan butang merah subscribe dan tekan loceng sekali. Dan boleh komen kalau kau rasa video aku ni perlu di-improve lagi, kalau video aku ni boleh di-improve lagi kan. So itu sajalah. Terima kasih. Assalamualaikum.